Terima kasih Sisi Iman Dan, Dan uh, <laughs> Road to Success SPM 2020, 2020. Ha, Masih lagi bersama dengan Girl Power Betul, anda rindukan kami, kami hmm. rindukan anda juga Wah ya. ni, hmm. hari ni kita nak belajar subjek apa ni? Kita nak belajar subjek yang sebelum kita dah belajar mm -hmm. Tapi kali ini kertas tiga, agak-agak kertas apa? Hmm. Sebenarnya lah subjek sejarah kertas tiga Oh, masa Wah ambil SPM dulu ada sejarah kertas tiga? Ada kak, saya punya uh, batch tu ada lagi di mana kita Kena buat sepanjang kita kena menulis je Tapi ni dipanggil hmm. open book Tiba-tiba terasa agak berumur Sebab sisi dulu sampai kertas dua je oh, ya Tak ada ke? kertas tiga so, Kita nak tahu juga ni lah hmm. Kertas tiga ni apa agak-agaknya Tips yang bakal dikongsikan Oleh ha, cikgu hmm. kita hari ini Betul. Jadi kita nak persilakan sekarang cikgu Cikgu Nur Hayati Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang hmm. Dipersilakan Cikgu Assalamualaikum Assalamualaikum Selamat pagi Selamat pagi pagi semua. Selamat pagi pelajar-pelajar di luar sana. Wah, saya tanpa cikgu tadi saya rasa macam nak menyanyi. Ya. macam macam merah menyala oh. jantungku. Ah, ya. Semangat ya. cikgu. Okey cikgu. Ya, cikgu. Okay. Selamat datang ke road tu success SPM 2020 ni cikgu uh, dan hari ni sebenarnya cikgu akan mengajar sejarah kertas tiga. Uh, bukan mengajarlah sebenarnya untuk memberi teknik dan tips uh, orang kata tips terakhir untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM tak lama lagi uh, betul, betul tu jadi cikgu dipersilakan okey so terima kasih uh, pada sisi uh, dan juga pada Wani. ya sisi uh, yeah, dan Wani okey sebenarnya sejarah kertas tiga ni uh, mungkinlah sebelum ini dalam sesi-sesi uh, uh, sebelum ini yang mana uh, perko oleh Cikgu Sejarah. Kertas satu uh -huh. okay, dan juga kertas dua. Sebenarnya uh, ini adalah satu macam blend, gabungan. Kertas satu, uh -huh. dua dan tiga. Yeah. Jadi kalau salah satu daripada kertas-kertas ini tidak ada, uh -huh. jadi dia tak akan komplit. Okay, uh -huh. Macam saya rasa kawan saya uh, Cikgu Zaniza, yeah. uh, Cikgu Nahayati Zain, uh -huh. dia ada berkongsi uh, uh -huh. tentang tips bagaimana untuk Uh, Tekel uh, kertas sejarah ni. Okey, jadi sejarah kertas satu dia akan uh, bermula pada 24 Februari ini. Okey, hmm. jadi sekarang ni kita berada pada bulan Januari. Hmm. Maknanya lagi beberapa hari kita akan masuk ke bulan Februari. Hmm. Okey, jadi jangan lupa tarikh rahmat untuk kertas sejarah. Hmm. Jadi kertas sejarah satu dan kertas sejarah dua, okey, telah pun dibincangkan sebelum ni. So hmm. saya akan membincangkan tentang sejarah. Tiga. Jadi ingat sejarah tiga akan bermula pada 25 hari bulan iaitu pada pukul 2 hingga pukul 5 petang. Tiga wow. jam tu? Petang pula tu, cikgu. Ah, petang 3 jam. <laughs> Kalau kena hujan waktu tu macam mana? Ha, <laughs> kan? itu waktu seronok, cikgu. Ah, wani tidur ke? <laughs> tak adalah tidur, cikgu. Saya akan terus menjawablah semuanya. Ya. Okey, okey. cikgu. So, saya rasa kita teruskanlah perbincangan kita. Boleh, cikgu. Okey jadi uh, sejarah kertas tiga, okey untuk kod sejarah kertas tiga ni okey ialah 1249/3 mm -hmm. jadi uh, masa tadi cikgu dah bagi tahu masa untuk menjawab sejarah kertas tiga ni ialah tiga jam. Okey jadi kertas sejarah ini adalah kertas open book test. Maksudnya yeah. boleh buka buku. Mm -hmm. Okey uh, nak buka buku maksudnya tak inilah satu-satunya kertas peperiksaan uh, yang dalam pengalaman lah, eh uh, yang mana Buka, um, buka kita buka buku. buku tu tak ada orang nak marah <laughs> okey ta tapi kena ada tapi juga eh <laughs> ha, tapi jangan pula kita okey kawan sebelah tak ada tak ada buku. Okey mm. uh -huh. kata tak apa kau tunggu nanti aku baca and then salin jawapan nanti uh -huh. kita tak boleh oh ah, tak ya boleh yang kongsi itu lah. tak boleh. Hmm. Ah cikgu, nak tiru. Kat situ dia cakap merujuk buku teks kalau buku lain buku sejarah boleh cikgu. Mana oh, buku rujukan okay. lain tu? Mm. So yang inilah kita kata bahan ilmiah bercetak. Mm -hmm. Jadi sebab uh, kita sejarah ni dia dah bagi hint apa yang nak disoal. Betul. Hmm. Jadi maknanya dalam masa 6 minggu sebelum kita nak periksa pada 25 hari bulan tu, uh -huh. kita dah boleh gambarkan dan kita mungkin bayangkan dan mungkin kita dapat tips daripada cikgu-cikgu uh -huh. di sekolah sana. Okey, uh, rakan-rakan guru saya mungkin macam-macam berkongsi uh, apa bahan okey. Kemudian perkongsian dari segi macam mana nak tackle soalan-soalan yang mungkin akan keluar. Mungkin okay. jadi sebenarnya banyak bahan yang boleh dirujuk. Okey cuma saya setakat ini dan sampai hari ini sebenarnya ini adalah paper uh, tahun yang terakhir mm -hmm. memang uh, peranti jelah tidak dibenarkan. Oh, ah iya. mungkin ah, cikgu bercetak. Ah dapat ya? mungkin cikgu boleh ingatkan kepada kita punya adik-adik dekat rumah tu berapa mm -hmm. banyak mungkin maksimum boleh bawa 10 buku ke cikgu. Buku tu biasanya yang se yang sekadarnya lah. tetapi oh, okay. dalam um, dalam bahan yang paling penting buku teks Buku teks adalah bahan yang wajib dibawa masuk ke dewan Perperiksaan untuk sejarah kertas 3. Alright. Jadi sejarah kertas 3 ini, okey sebelum takut cikgu lupa. Jadi a uh, kalau kertas 1 kertas 1 sebelum ini dibincangkan okey kertas 1 wajaran dia sangat besar. Kalau dulu 20%. Sekarang wajaran wajarannya telah naik jadi 30%. Kertas 2 50% dan kertas 3 dia jadi 20%. Oh, maknanya yeah. kalau kita dah dapat 100 markah Ha jadi sebenarnya kalau nak lulus inilah membantu sebab 10 markah confirm confirm ya dalam tangan. Okey so kita boleh teruskan. Boleh cikgu. Okey. Kita teruskan apa yang nak difokuskan dalam kertas tiga ni cikgu. Ya, yeah, okey. So di sini okey kita tengoklah eh. Ini adalah format eh sejarah kertas tiga. Mm -hmm. kod 1249/3. Mm -hmm. Okey, jadi uh, dalam kertas ini kalau kita uh, lihatlah sebenarnya ada yang cakap ada 10 mark uh, 10 soalan, mm -hmm. 8, 9. Okey, sebenarnya bukan bilangan soalan tu yang kita nak tekankan. Mm -hmm. Okey, cuma yang kita perlu tahu ialah Sejarah kertas tiga ni merangkumi kepada tiga bahagian. Mm -hmm. Bahagian pertama ni pengenalan, mm -hmm. Okey. Bahagian kedua ni isi dan huraian yeah. yang di sinilah yang kita ada beberapa soalan mm -hmm. dan kita ada ruang atau bahagian yang ketiga itu kesimpulan, iaitu kesimpulan mm -hmm. untuk merumus. Okey, jadi ini bukanlah markah sebenar. Hmm. Jangan kata cikgu keluarkan, okey, kat TV ni korang pun dah, Ah, yang inilah markah yang akan keluar uh -huh. untuk sejarah 25 hari bulan. <laughs> Sebab saya tak tahu. Betul. Saya pun menunggu 25 hari bulan, soalan sebenar, ada berapa soalan dan berapa pembahagian markah untuk setiap soalan. Okey. Hmm. Okay? Alright, ini untuk format. Seterusnya kita ada apa, cikgu? Okey so kita tengoklah ha jadi ha uh, tema umum. Mm -hmm. Okey sekarang ni pelajar-pelajar di rumah ya, dan juga yang pun telah kata lima sekarang sedang masuk uh, sekarang dalam sesi pembelajaran, pembelajaran secara right? bersemukalah dengan guru di sekolah. Ya yeah, betul. Jadi mereka telah pun menerima uh, soalan ataupun kita kata tema umum sejarah mm -hmm. kertas tiga. Jadi uh, tapi saya tak akan reveal lah sekarang eh. Ya? Uh, cikgu akan <laughs> nak suruh pelajar di sana tunggu dulu ya. okey jadi kita akan reveal soalan tersebut kemudian ya. tapi tema umum okey jadi apa yang uh, bila dah dapat okey persediaan kita okey ah, lah, kamu semua okey ya. pelajar-pelajar jadi kamu dan cikgu kita sebenarnya sama-sama masuk ke dewan peperiksaan ya, ha, kan jasadnya pelajarlah ya. tapi bersama pelajar tu kamillah ya, cikgu kan ya. okey jadi tugasan spesifik jadi apa sebenarnya yang kita calon-calon perlu Lakukan. lakukan. So kita tengok persediaan tadi sebab kita dah menyentuh berkaitan dengan persediaan. Yeah. Jadi mari kita lihat apa persediaan kita apabila menerima tema umum untuk sejarah. Mm -hmm. Okey, yang pertama yang kita kena buat ialah kita mestilah memahami maksud pada tema umum tersebut. Yeah. Jadi, kita nak tahulah apa tema umum itu sebenarnya ada gambaran soalan yang akan keluar. Mm -hmm. Tapi gambaran lah. Mm -hmm. Jadi kalau kita uh, nak gambarkan pun kita kena ada uh, ada guideline daripada ya. cikgu ya mm. okey okay. kemudian uh, daripada tema tu kita boleh mengenal pasti, pasti. bab okey mm -hmm. kita kenal pasti mm -hmm. bab itu daripada tema mana mm -hmm. okey sebab dalam sejarah ni sekadar untuk cikgu nak recall balik kepada pelajar-pelajar di luar sana okey sejarah ni uh, ada 12 bab uh, sori 12 tema okey mm -hmm. okey uh, okay. uh, jadi Tingkatan 4 bermula daripada tema 7. Mm -hmm. Tema 7, 8 dan 9. Maksudnya tingkatan 4 tema 7 bab 1 2 3. Mm -hmm. Kemudian tema 8 bab uh, 4 sampai lah bab uh, bab 4 sampai 8 and then mm -hmm. tema 7 8 9. Okey. Mm -hmm. Tema 9 itu ialah berkaitan dengan topik-topik sejarah tingkatan 4. Yeah. Bila tingkatan 5 jadi uh, tema 10, 11 dan 12. Yeah. Mm -hmm. Okey tapi nanti ya okay, nanti kat sini cikgu akan buka rahsia tema umum ni tajuknya ya. di uh, bab mana mm -hmm. okey fahamkan bab tersebut itu langkah kita lah ya mm -hmm. dan membuat andaian andaian soalan kibat mm -hmm. sebab buku teks ni dia akan cover mm -hmm. okey saya kata tadi 10 markah itu di dalam tangan kita sebabnya semuanya dah ada pada buku teks ada soalan-soalan yang terus direct untuk yang bahan ni kita ambil daripada buku teks right. itu biasanya lah yang kita tengok daripada pengamatan kita okey mm -hmm. dan perbincangan kami guru-guru sejarah bila kami uh, apa nak nak menyediakan pelajar-pelajar ni untuk masuk ke dewan peperiksaan mm -hmm. jadi kita bincang okey apa yang kita boleh bantu pelajar-pelajar kita mm -hmm. alright okay, okay. ha di sini jadi lah. itu kena buat andaian kan cikgu yeah, okey kita dah sampai andaian sekarang ini kita masih awal lagi tapi mm. kita nak bagi cikgu rehat dululah yeah, okay. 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 ha cikgu nak bagi cikgu minum air sirap. ha <laughs> <laughs> sama <laughs> dengan baju sama dengan bajunya <laughs> cikgu ha jadi kita oh, okay. berhenti seketika kita jumpa selepas ini. pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini pilihan di tangan Kembali lagi dalam Road to Success SPM 2020 bersama saya Wani Kerry dan juga saya Cik Iman. Sedapnya minum air sirap tadi. Betul alhamdulillah. <laughs> Okey, jom cikgu kita nak sambung lagi sikit untuk persediaan calon, cikgu. Mm -hmm. Okey. Jadi tadi kita berhenti pada andaian. Yeah. Ha jadi andaian ni maksudnya kalau andaian kita tu benar belaka, maka untunglah kita, ya. Mm -hmm. Ha jadi kita apa pun kita cuba bersedia ya? ya kita bersedia dengan sebanyak mungkinlah kan untuk kita masuk ke dewan peperiksaan yang mana ini medan perang kita yang terakhir sebagai seorang pelajar pelajar betul ya jadi um, bila kita dah buat andaian ni andaian soalan jadi sebenarnya kita kumpullah uh, beberapa banyak daripada pelbagai sumber daripada soalan-soalan kertas dua sebagai contoh yang related mm. dengan tajuk ini mm -hmm. dan kita Cari jawapan untuk soalan-soalan kibat ini mm -hmm. dan sebaiknya kita latihlah latih untuk untuk kita menjawab kan soalan kibat ah, bukan based uh. on bila kita dapat je kita pun tengok pada point and then lepas tu kita hafal saja yeah. tak mm -hmm. sebenarnya bila kita praktis uh, beberapa kali sebenarnya jawapan itu akan secara naturenya dia akan Inat, dapat. Ya, dah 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 kan? dah ingat Dapat. Ya, Betul ingat. pengalaman itu. lah kan? Ya. Ha. Jadi bincanglah dengan guru-guru darah rakan, rakan Okay. Mm -hmm. Dan yang paling penting, sebab inilah dalam banyak-banyak persediaan kita, okay, simpan bahan-bahan yang telah kita kumpul. Okay dalam satu tempat file lah mm -hmm. kan okey supaya bila kita masuk dewan peperiksaan pada 25 hari bulan nanti mm -hmm. okey semua bahan ada dengan kita ya yeah, betul okey selagi kita tak melangkah masuk ke dewan peperiksaan jadi bahan itu kalau bahan tu dengan kawan kita okey jadi kita boleh uh, cakap dengan kawan kita okey okay, eh abu uh, bah buku dengan uh, ada kan mm -hmm. jom jom aku nak sebab kita nak bersedia dengan uh, kertas kita kan betul so, Selagi kita tak masuk. Tetapi once kita dah duduk di dalam dewan peperiksaan, walaupun buku kawan di sebelah itu ialah buku kita, uh -huh. jadi kita tak boleh nak tak boleh nak ambil. Ya. Ha kan betul -betul. kita hanya boleh bergantung pada bahan yang ada pada kita pada waktu itu. Mhm. Mm okay. walaupun open book test sebenarnya kita boleh tengok mm -hmm. tapi boleh kita tengok orang lain punya dikira takut dikira sebagai meniru juga ya, kan ya, ya. sebab kita risau bila kita berkongsi contohnya kita mengedarkan buku mm -hmm. teks ataupun buku rujukan yang kita bawa masuk tu mm -hmm. sebenarnya uh, di situ berlakulah okey uh, kawan kita tolong Mm -hmm. jawabkanlah ha, kan? mungkin sebenarnya ah. ada note dekat bawah ah. tu ha ah. jadi kita betul kan kita di sebelah barisan di sebelah ni adalah pelajar-pelajar lah kita yeah. ni pelajar-pelajar yang sederhana contohnya mm -hmm. jadi kalau kita share pada jawapan kita kepada rakan sebelah kan dia boleh tolong kita ha itu itu gambaran lah jadi Faham. sebenarnya um, kertas tiga ni dah dibuat untuk membantu jadi bantulah diri anda dengan persiapan yang sewajarnya. Yeah. Lah, enam eh. ah, yeah, hmm. minggu sebelum. Ah, Ya, enam minggu sebelum. Okey, cikgu. Okay. Jadi kita tengok seterusnya. Uh, jadi cikgu nak sharekanlah ya. Eh. Soalan tadi tidaklah cikgu kata uh, mesti sepuluh soalan ataupun sembilan. Eh. Hmm. Sebab soalan tu mungkin tujuh, lapan ataupun mungkin sembilan soalan ataupun sepuluh soalan. Yeah. Hmm. Ah, okay. Sebab dalam sejarahnya bila cikgu tengok uh, soalan SPMU lah yang baru-baru ini. Hmm -mm. Okey. Tujuh soalan. Hmm. Ha, itu pertama kalilah saya sendirilah sebagai saya uh, yang bila saya tengok kertas soalan kan. Hmm. Ha, jadi yang lain-lain tu ada ha, pernah mencecah sembilan, ada sepuluh. Hmm. Ha, jadi berhati-hati bila kita tengok dapat kertas peperiksaan, pertama sekali lah. Pada spesifik ni maksudnya kita dah rujuk pada hari yang kita nak periksa. Yeah. Jadi pada hari tersebut, okay perkara pertama baca dari muka hadapan ke muka paling belakang. Sebab kadang-kadang soalan yang terakhir tu bila kita lipat kan dia ada di belakang dan kita itulah yang menyebabkan kita tercicir ada satu lagi soalan atau dua. Faham. Ha, okay. itu, ha, rugi lah. Ha, kan betul cikgu. Ah rugi. jadi kita Uh, berniaga. Sekarang kita nak ni kalau boleh sebarang bentuk kerugian, satu markah pun kita tak nak. Okay, sebab ya. ini uh, ini adalah paper yang kita dah bersedia dengan buku di depan mata. Betul. Tu, cikgu. Uh, okay, kita okay. nak top up untuk kertas satu dan kertas dua. Alright. Jadi soalan satu ya. soalan satu hingga empat uh -huh. ataupun sebenarnya uh, lebih kurang satu hingga empat ataupun satu hingga tiga. Okay, yang sini pula uh, juga saya pun tak adalah kata uh, dia exactly empat soalan. Yang pertama itu soalan yang fakta. Okay, sebab kita tak tahu, okay soalan tu kita saya sebagai guru kita tak tahu jadi soalan itu kami cuma tahu selepas pelajar keluar dari dewan peperiksaan. Ya. Jadi pelajar yang mula-mula tahu soalan tu ada berapa soalan. Mm -hmm. Okey bila mereka keluar, mereka akan bagi tahu lah kita cikgu soalan keluar cikgu yang buku teks ada tiga contohnya lah kan. Ya. Jadi kami cikgu-cikgu memang tak akan tahu soalan tu. Okey. Mm -hmm. Kalau pelajar balik saja kan. Ha -ha. Kami tak tahu <laughs> Contoh lah, kan contohlah kan. Okey. Ha. Jadi ini ialah soalan fakta. Fakta mm -hmm. maksudnya buku tekslah. Mm -hmm. Yang utama buku teks ke okay, lepas itu kita ada soalan kebat juga. Ya, yeah, soalan kebat. Belajar apa tu soalan kebat? Kemahiran, Kemahiran berfikir aras tinggi. Kalau sense dia hot, high order thinking skills. Yes. Yes, ah, hot ah, kan? Ya. Yes. Ah jadi kita hot sangat sekarang sebab sejarah ini memang hot betul, okey. Ah jadi dia ada soalan-soalan kebat. Jadi soalan kebat ni maksudnya soalan yang mana kalau kita ah, yang inilah sebenarnya yang dia mungkin menguntungkan calon hmm. dan mungkin juga merugikan. Ya. Sebabnya kita bergantung pada bahan yang disediakalah contoh ya. bahan sokongan. Jadi kadang-kadang hmm. ada kecenderungan lah. Okay, ada yang hanya menyalin. Hmm. Dia tak tengok kehendak hmm. soalan. Hmm. Dia cuma betul, nampak. Betul. Contohnya kalau soalan itu sebutkan contohnya perpaduan. Tapi sebenarnya konten dia itu cuma yang lain kan. Hmm. Ha. Jadi berhati-hati baca soalan bukan menyalin semata-mata. Ya, hmm. itu dia untuk soalan KBAT. Lepas tu kita ada apa lagi Cikgu? Okey, so dua soalan terakhir uh -huh. kebiasaannya lah. Uh -huh. kan? Kebiasaannya, okey, jadi biasa tu tak semestinya bila tiba-tiba SPM 2020 soalan Uh, yang terakhir saja soalan uh, dia tak ada pun soalan iktibar tiba-tiba uh -huh. saja ada soalan rumusan contohlah kan ah uh -huh. uh, jangan pula nak marah cikgu eh, cikgu kenapa cikgu cakap hari itu ada soalan iktibar dan nilai murni mm. kan macam saya cakap tadi ini semua perkongsian Betul. berdasarkan kepada soalan-soalan sejarah kita sebelum-sebelum ini mm. jadi tidak semestinya ada okay? okay. Uh, jadi jangan kita pula salahkan ah ni apa orang kata buat uh, soalan tak ada kan mm. okay. padahal itu perkongsian sahaja okay? alright mm. Seterusnya ha, ni dia. Tema umum sejarah. Tadi tanya kan apa soalan dia kan? Ya. Okay. Ha itu rasanya adik-adik kita kat rumah tu mesti nak tahu apa cikgu sebenarnya ha, kita apa, tahu, apa tema dia oh, ya. Ada orang tak tahu juga ha, ni tak buka tak tak jumpa dengan cikgu sebab takut nak pergi sekolah ni. Ah, okay. yeah. ah lepas tu uh, WhatsApp pun diam-diam je. Mm. tak nak reply langsung ni. Jadi mm. dia memang duduk diam-diam baca bukulah kan <laughs> dia di rumah. Okey. Ah, dalam tempoh berkurung betul betul lah untuk mengelakkan diri daripada Covid lah yeah. kan ah, oh, so okay. sekarang. Jadi mm. mungkin tak tahulah sebenarnya apa tema umum sejarah mm. kertas Tiga kita mm. kali ni. Okey, tapi kan ah, maaflah saya akan minta murid-murid okay, pelajar-pelajar kat luar sana tunggu dulu sebab saya tak akan kongsikan lagi tema umum ini. Oh. kena tunggu lagi. Cik cik Kenapa, cikgu tunggu. Kena tunggu apa lagi cikgu? Rahsia. Yeah, yang ni kena tunggu. Ya, sebab itulah unsur-unsur uh, suspense. suspen. Okay? Oh, akan okay. cerita ni kalau dia ada suspen, kalau tiba-tiba kita terus pergi, dia jadi macam dah tak suspen, dia tak nak tunggu. Jadi dia berdebar-debar itu penting. Ah, so kita oh, tunggu okay. biarkan pelajar-pelajar kat luar sana biar uh -huh. berdebar-debar. Ah, yeah? okay. So kita tengok hmm. apa yang cikgu dah sediakan untuk kita hari ini. Okey? Okay. okay. Ha, jadi Uh, cikgu berkongsi lah ya. Teknik hmm. kita nak menjawab okay, soalan uh, soalan soalan pada sejarah kertas tiga ni ya. Hmm. Jadi uh, yang pertama, okay, bila kita menerima soalan tersebut, okay, kita kena fahami kata tugas. Yeah. Jadi uh, penekanan tentang kata tugas ni dalam sejarah kertas dua, -mm. -mm juga ditekankan eh bila kita baca soalan kalau saya saya suruh pelajar saya gunakan dua highlighter mm -hmm. untuk soalan kan saya guna, minta gunakan dua highlighter sebab satu highlightkan kata tugas mm -hmm. satu lagi highlightkan pembayang jawapan pembayang. tu kan kadang-kadang dalam soalan dah ada mm -mm. jawapan dia ha, okay. jadi kita nak kupas jawapan je okey ha, jadi jawapan ha, yang ini juga cikgu nak berikan uh, kira macam kalau kat anak murid cikgu kat sekolah cikgu cakap yang ini uh, apa, kena wajib ni. Kena buat dalam bentuk ayat yang lengkap. lengkap. Sebab mm -hmm. masih ada yang uh, walaupun kita kata ayat yang lengkap. Mm -hmm. Tapi bila kita latih, uh, latih tubi lah kan. Kat yeah. sekolah kita selalu guna perkataan latih tubi. Mm -hmm. Kita latih tubi lah soalan sejarah uh, kertas dua kan? mm -hmm. atau kertas tiga. Atau beberapa lah contoh soalan kebat, uh, soalan esay tetap juga pelajar menjawab dalam bentuk point form. Nah, ha. ha. salah ha. betul kan? Salah kan lah. Ha. Okay. Jangan, jangan, kata, jangan kita anggap bila kita dengar, eh, bolehlah dalam bentuk point form kita pun kita malas nak buat. Ayat yang lengkap yeah. sebenarnya uh, kita, okey kita uh -huh. buat dalam bentuk point form. Tapi sebenarnya rugi kan? Betul, ha. Ha. betul. Rugi. Yeah. Okay, sebab kita periksa itulah hari terakhir uh -huh. untuk kita menduduki peperiksaan sebagai belajar. Yeah. Selepas itu kita dah keluar mm -hmm. dan kita tak akan berjumpa dah. Tambahan uh -huh. lagi bila kita dah ada rujukan dah depan mata. Ah, jangan ah, ya, malas ya. tulis. Masa tulislah tulis. uh -huh. tulis uh -huh. jawapan penuh. Ah, <laughs> tapi macam wani cakap kan? Yeah. Tulis sampai lenguh tangan ni kan? Betul. Ah, memang betul. Kalau hmm, semua lenguh tangan nak menulis tiga jam Memang digunakan sepenuhnya. Yang Itu penting yang saya berbaloi cikgu dengan usaha kita. Ya, berbaloi. Jadi kalau cikgu sejarah, sukalah kalau pelajar cakap, cikgu saya sampai longo-longo tangan ni kan. Dia ha? Macam gini, macam gini. Kan? Okey, tak apa. Itu maksudnya kamu menggunakan masa tiga ya, jam. Ya, ya. betul. Okey, okay, seterusnya cikgu. Okey, so seterusnya teknik menjawab, okay, kita mesti ada penanda, penanda wacana. wacana. Maksudnya yang perkataan yang mempertalikan antara fakta dengan... Jadi maksudnya akan ada kesinambungan, ya. ha, fakta isi sebelum itu dengan kemudiannya itu ke mana kita kata sebagai fakta dan huraian lah, kan hmm. okey jadi bila kita kata ayat yang lengkap ini maksudnya ayat lengkap ni mesti ada subjek dan predikat Ini ha, ya jangan risau kita tak tukar siaran lagi kita masih dalam sejarah bukan dalam bahasa melayu bahasa Melayu tapi sejarah dan bahasa Melayu tidak dapat dipisahkan betul ya penguasaan yang baik dalam penulisan bahasa Melayu sebenarnya sangat membantu untuk sejarah kan alright okey dan last sekali patuhilah peruntukan markah ha yang menyebabkan okey kalau soalan tu lima markah jangan kita guna masa yang sangat lama untuk lima markah sebab takut nanti Itulah yang menyebabkan kan, ya, yang biasa soalan satu yang empat tadi kan, mm -hmm. yang soalan daripada buku teks. Sebab buku teks ni. Mm -hmm orang kata dia punya kontennya panjang. Mm -mm. Takkanlah tiga muka surat kita nak salin untuk soalan nombor, contohnya nombor dua. Yeah. Contoh kan? Uh -huh. Betul tak? Betul. Uh. Alright, ini teknik menjawab cikgu ada empat. Seterusnya, ada teknik lagi ke ataupun soalan yang cikgu nak bagi? Belum juga. Okey. Jadi, cikgu mengupaslah tentang kata tugas tadi. Okey, so untuk kata tugas ni, okay. kita ada kata tugas contohnya macam nyatakan, apakah, senaraikan, berikan. Okey, jadi untuk kata tugas bagi soalan ni macam macam ni uh -huh. okey kita berikan fakta tanpa huraian uh -huh. okey maksudnya kita bagi maklumat yang khusus uh -huh. okey ha, jadi senaraikan kalau senaraikan maknanya kita ada beberapa fakta tetapi tetap juga tidak ada huraian uh -huh. ya okay? tapi ayat tu mestilah lengkap ya yeah. ha, uh -huh. kan okey kemudian dalam kata tugas yang uh, contohnya dia mengapakah uh -huh. Bagaimanakah. jelaskan sejauh manakah eh, Jauh ya Mm -hmm. tak tahu jauh tu jauh berapa kilometer mm -hmm. sejauh manakah perihalkan terangkan dan huraikan. Mm -hmm. Jadi kat sini mm -hmm. yang inilah yang memerlukan kita okay, pelajar menuliskan fakta ayat yang lengkap mm -hmm. ada huraian tentang fakta tersebut mm -hmm. contoh kemudian kita panggil ada juga kalau soalan kebat ni dia ada istilah inference. Inference. Tahu ha, ya. inference Ya. Woi bagi tahu tak? Soanya inference ni kita akan gunakan seperti apa perkataan yang seperti impaknya, kesannya, kesannya. Ya. betul kak, cikgu. implikasinya. Okey cikgu sebenarnya macam surprise lah kan. Ha memang ter, inilah apa Post sikit warna kan calon cal apa bukan calon dah ni ah sejarawan berjaya se pelajar pelajar sejarah yang telah berjaya kan dalam uh, mata pelajaran sejarah mereka ya yeah, okay. okay. mm. ah, ah, yeah. sebab betul lah kan mm. ah, sebab inference ni sebenarnya ah, sebenarnya ah, mudah je dia mm. bukannya satu benda yang complicated sangat kita gunakan perkataan yang mudah kesannya mm -hmm. apa kan ah, contohnya kalau kita bergaduh kesannya menyebabkan apa kan hmm. contohlah ya okey okey so ramalkan jadi di sini kita nak ramalkan bila soalan yang kata tugasnya ramalkan mm -hmm. so sebenarnya soalan ini dia kita perlu membuat jangkaan eh ya, menyatakan mm -hmm. jangkaan sesuatu yang akan berlaku berdasarkan fakta, fakta. Ha, jadi pada soalan itu kita dah ada gambaran apa yang fakta yang nak di apa yang kita nak gambarkan Based on fakta tersebut mm -hmm. Alright Jadi ini untuk fahami kata tugas Ada empat juga cikgu Ya sebenarnya mm -hmm. Mungkin dalam bahasa Melayu Dia banyak lagi lah okay? uh -huh. Jadi di sini cikgu buat perkongsian Sebab Sebagai apa Saya pun sejarah kertas tiga Jadi uh -huh. benda ini telah dikupas Dalam sejarah kertas satu uh -huh. Kertas dua Jadi saya ini kira Tambah-tambah uh, sikit lah kan uh, okay. Supaya ...boleh melengkapkan kertas sejarah ini. Jadi, hmm. ini antara yang penting, kan, Cikgu? Ah, oh, ya, okay, antara jadi. yang penting. Mm -hmm. Kita nak tahu lebih banyak lagi, mm -hmm. Kak Sisi. Kak Sisi? Kalau... <laughs> Tapi kan, tadi kan kita dah ajak cikgu minum air sirap. Ya, Jadi ya. baju saya pula baju warna ungu Jadi ya. saya nak minta cikgu sama-sama uh, oh. dengan saya kita keladi. minum air uh, keladi. tak pun air anggur nak tak uh, lah, cikgu? Saya suka air anggur. Oh, oh anggur, cikgu. So, cikgu. Kita berehat dulu dalam Road to Success SPM 2020. Twenty. Eh, hey, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Selamat bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Ha, air anggur pun dah sudah minum ha, tapi tak ada jus lah. Hmm. Itulah cikgu. Hmm, kenapa air anggur je? Saya nak jus cikgu. Eh, tapi kan sebut jus-jus ni kan. Teringat jus solai. Kau dulu pada saudara mesti sebut jus solai, jus solai. Iyalah, yeah. Yelah, pernah dengar lah cikgu. Tapi kan jus solai ejaannya lain. Hmm. Tapi kenapa penyebutan jadi lain cikgu? Okey. Ah uh, so Uh, terima kasih lah, Riman cikgu kat situ. Mm. Ya. Tapi terus oh, macam, kita bagi soalan. Nah, tak? cikgu terkejut. <laughs> ya, saya macam terkejut juga. Tapi tak apa. ini uh, okay. biasa. Okay. Kan? So, so, kejutan ni bagus juga. Okay. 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 <laughs> sebab kita perlukan energi kan. Okay. So, kalau uh, tadi saya ambil lah macam jus solai. Sebutannya jus solai. Okay. Mm. Tapi mm. ini bukan berkaitan dengan uh, paper inilah. Sebab okay. sejak, uh, ini tak ada, uh, tidak akan ada masalah. Uh, mm -hmm. Kita salah menulislah sebab nah. kita buka buku. Tapi nah. ini dalam uh, konteks untuk kita menjawab sejarah dua. Okay, mm. kalau kita nak jawab soalan sejarah dua, okay contohlah dia jusolai ini berkaitan dengan bab uh, Tanah Melayu 1957 bab lima. Mm. Okay, jadi uh, kalau di sekolah saya sendiri pun saya akan sebut Jusoli. Okay, Jusoli. walaupun hakikatnya cara penyebutannya betul ya jusolai mm. sebab mm. Uh, bagi pelajar-pelajar, mm -hmm. dia kadang dia dengar apa yang kita, uh, dia tulis apa yang dia dengar. Yeah, dia biasa yeah. dengar. Jadi bila dia dengar mm -hmm. Jusoli, so dia akan mungkin L A I mm -hmm. ataupun L Y contohlah. Mm -hmm. Jadi bila saya bila kita nak suruh pelajar tu menulis yang betul, saya akan uh, sebutkanlah mm -hmm. soli mm -hmm. uh, S O L I lah dalam buku teks eh. Oh, uh, ah, right. ya, itu sajalah mm -hmm. sedikitlah perkongsian yang yang membantulah untuk kertas. Uh, dua lah saya terutamanya. Jadi apa-apa yang unsur-unsur um, yang kita kata perkataan-perkataan tersebut, ya, perbezaan sebutan dan juga cara kita menulis. Hmm. Alright, terjawablah hmm. sudah soalan okay. saya di bangku persekolahan sebelum ini. Ha itulah <laughs> tengok YouTube semua jus jusoli tapi mm. akak guna jusoli. Uh, Betul. Tapi tak apa Cikgu saya dah dapat jawapan, sekarang jom kita teruskan dengan sesi perkongsian kita hari ini. Hmm. Okey, uh, jadi uh, penanda wacana sedikit lagi okey. Uh, so, masih lagi tak reveal lagi apakah soalan tema umum. Uh, tema umum sejarah yeah. kertas tiga belum <laughs> lagi. Okey dari, dari dari tadi ramai yang hmm. menunggu eh. Okey, so kat sini cikgu masih lagi nak menekankan tentang uh, cara penulisan. Jadi hmm. penggunaan penanda wacana eh ditekankan tadi. Jadi saya berikan di sini ialah beberapa contoh penanda wacana. Sebab penanda wacana ni dia penting untuk mengaitkan fakta dengan huraian supaya hmm. nampak ada kesinambungan. Hmm. Okey, jadi di sini sebagai contohlah untuk bahagian uh, yang berbentuk macam tambahan. Hmm. Okey, jadi perkataan-perkataan yang biasa kita gunakan dan serta lagi tambahan lagi ni sebagai contoh sahaja mm -hmm. okey ah ni pun contohnya ah yang ini memang biasa ini kira kalau saya rasa dalam satu perkataan ataupun dalam satu muka surat mungkin kita boleh buat pengiraan ada berapa banyak pelajar menggunakan perkataan contohnya, contohnya. sepertinya yeah. seperti kan dan sebagainya mm -hmm. itulah kan okey okay. sebab dan kesan oleh itu ah macam tulah itu adalah uh, penanda wacana okey mm -hmm. yang digunakan dalam uh, jawapan esei. Okey. Okay. Ah, okay. hmm. uh, so ah, sekarang ini dia. Ya. Ini dia rahsia ah, yang ah, kita kena tunggu ah, dari itu. tadi. Ha, ah, cikgu, cikgu dah, dah tadi. Kan, ah, ya, ah, ah. jadi dia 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 kena ada step dan step by step lah kan. Hmm. Ah, hmm. penting ingat step by step. Dah dengar lagu tu? ah, tu zaman cikgu lah kan. Ah. Okey. So, ah, uh, sekarang ni ah, cikgu revealkanlah ya tema umum, okey. Tema umum kita ialah at Malaysia dan kerjasama Sama. masyarakat Sama. antarabangsa. Okey, hmm. boleh cuba baca tak? Okay, kita nak dengar suara Sisi lah kan sebab <tuk> Sisi ni orang uh, dia penyanyi <tuk> jadi suara dia tu mesti uh, dia unik kan. Baca kan soalan teksnya. Ha, okay. kalau kalau saya menyanyi saya baca tu mungkin jadi perang dunia yang <tuk> ada. <tuk> <tuk> apa, apa <tuk> tu? Okey. Oh, okay. Perang dunia pertama juga dikenali sebagai The Great War, perang besar yang pernah diketahui oleh manusia. Oh, kena baca semua juga. Sumber www www.bbc.co.uk. Mm -hmm. perang tersebut juga menandakan bermulanya konflik antarabangsa yang lain dan meninggalkan kesan yang besar terhadap dunia. Okey. Mm. So sebenarnya uh, kalau pada kertas tema umum dia tak ada kurungan ni. Kurungan ni cikgu yang tambah. Mm. Dia cikgu yang tambah mm. untuk slot inilah. Sebenarnya mm -hmm. cikgu nak highlight uh, uh, mungkin waktu itu kekurangan idea jadi saya secara spontan jelah saya buat kurungan okey jadi mm. nak guna highlighter jadi mm. tadi cikgu ada bagi tahu kan supaya gunakan highlighter jadi ya, betul. bila kita dapat tema umum pun kita highlightkan. Mm. kan okay, perang dunia pertama mm. so kita dah nampak di mana dalam buku teks tajuk tingkatan berapa okey mm -mm. untuk tema umum tadi Malaysia dan kerjasama antarabangsa ini ialah pada tema 12, 12. okey bab 9 jadi ini adalah memang topik dari tingkatan 5 okey mm -hmm. kalau tak tahu juga kat sini perang dunia pertama jadi memang buka buku teks uh, top, uh, sub topik pertama dalam tajuk 9 ini ialah perang dunia pertamalah mm -hmm. okey dan cikgu highlight kat sini bermulanya maksudnya daripada perang Dunia pertama bila ya? Aram. Ah, cik, tanya lagi ya. Dah, dah, biasa. Cikgu ni memang kita nak tanya. Pun, uh -huh. Kita okay. pun ada dunia pertama. Nampak Ani? Dunia Pertama. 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 Okay. Ah, tak apalah. Kita kita tahu okay, tiba-tiba cikgu pula tanya. Sebenarnya kami belum lahir lagi cikgu. Ah, ya, yeah, saya pun belum. Yeah. Saya <laughs> pun <laughs> belum lahir lagi waktu itu. Okay, tapi tak apa. Okay. Ah, Perang dunia pertama ni mm -hmm. ialah berlaku pada 1914 hingga 1918lah. Mm -hmm. Kemudian selepas berlakunya perang dunia pertama kita tahu berlakunya perang dunia kedua. Okey. Mm. Jangan terpelak tanya uh, bila pula <laughs> tapi bolehlah ya untuk uh, untuk recall kita perang dunia kedua ialah 1939 hingga 1945. Mm. Okay, Jadi perang per, uh, perang dunia pertama ni dia membawa kepada berlakunya perang dunia kedua. Dan selepas Perang Dunia Kedua kita tak ada Perang Dunia Ketiga jangan pandai-pandai pula. ya jangan kita minta ya? jangan minta okay jauhkan yeah. okay so kita cuma ada yang kita panggil konflik yang timbul ni um, berlakunya kemunculan uh, blok lah yeah? mm -hmm. blok ni bukannya blok batu-batu bukan mm -hmm. okay blok ni maksudnya negara-negara uh, ni -negara mengikut uh, fahaman ideologi okay iaitu blok komunis dan blok kapitalis mm -hmm. okay? Uh, okay dan uh, berlakulah perang dingin. Okey, peranglah hmm. perang dingin. Jadi perang dingin ni macam kita lah kan, hmm. bergaduh dengan kawan kita kan. Pernah tapi perang dingin selalunya dengan boyfriend cikgu. Oh ya ke? Tapi ada Aa... ke boyfriend tu? Tak tahulah. <laughs> <laughs> <Okay> okeylah. Hmm. <laughs> jadi itulah perang dingin kan. Ha, kita perang dingin bila kita tak uh, tak bercakap dengan kawan kita je, hmm. kita perang dingin. Hmm. So dia perang psikologi. Ada kita gunakan senjata? Tidak. Hmm. Tidak. Ha, itulah perang dingin ni di kita adalah satu bentuk perang yang tidak menggunakan senjata, hmm. okay? ha, jadi dia tetap memberikan kesan kepada hmm. sebab soalannya memberikan kesan yang besar terhadap dunia. dunia. Okey. Okey ini tema dia Ini tema, okay. ini tema dia. siapa cik yang cik. belum pernah apa tak pernah dengar apa tema dia ataupun mm. tak tahu bolehlah mungkin salin mm. okey tapi jangan risaulah, tak salin pun sebenarnya tak apa di sekolah cikgu akan membantu dalam WhatsApp kan jadi siapa yang tak pernah buka WhatsApp dah lama kan takut tak cikgu tanya kan tak datang sekolah apa semua ah buka WhatsApp okey tanya cikgu sejarah kat sekolah ah tanya cikgu apa jadi cikgu akan remind ya okey tu tema dia okey ni apa pula cikgu okeylah ini sebenarnya cikgu ambil paparan buku teks ya eh? dia tengok ni ha. macam Ah, kan dia besar tu sekolah. Iya, iya. Saya suka tajuk ni. Buku teks kalau saya tunjuk buku teks saya sendiri dah terlalu banyak conteng-contengnya. Wow. Ah ha, kan. Hmm. Conteng tu ialah daripada zaman saya SPM. Ui, ui, ui. Jadi, saya pun a uh, join uh, saya pun yang ambil maksudnya masih lagi menggunakan buku teks ni dalam hmm. KBSM. Chenggu remaja. Uh, saya kan tetap remaja, uh, I still kan 70 kan? sampai sekarang, okey? Uh, yeah, dalaman, ya. Eh? Okey, okay. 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 yang penting dalaman tu kita kena sentiasa muda remaja. Betul, saya hmm. setuju. Okey, inilah yang saya, saya bagi tahu tadi. Okey, kalau kita tengok dalam buku teks, sekarang okay. dari so buku teks ni uh, bila kita dapat tema umum kita dah tahu daripada bab mana, mm -hmm. so kita tagging, okay, okay. Hmm. kita buat tagging. Uh, yang ini tentang contohnya faktor mm -hmm. ataupun latar belakang perang case okay, to tagging mm -hmm. dan kita tulis kan? mm -hmm. sebab dalam preksa yeah. bila kita tak tagging kita nak belik-belik, kan betul, mm, betul. Uh, ambil ambil masa sebenarnya mm -hmm. okey ah uh, yang ini, ikan betul kan 1914 kan? mm -hmm. nah, ya yeah. tak ada saja sebab tadi saya bagi tahu <laughs> kan kadang-kadang <laughs> saya suka juga uh, bagi tahu fakta yang uh, salah okey mm -hmm. purposely sebab nak tengok adakah pelajar ni alert dengan cikgu kadang-kadang mm. bukan uh, sengaja okey yeah. kan, tak sengaja kan tapi bila orang tak tegur kita keluar aja eh salah sebut kan dan mm. pelajar tak pernah bagi tahu cikgu pun mm. nanti ada pula yang bawa tu sampai masuk kertas dua contohnya yeah. ha, kan mm. jadi susah sebab teringat cikgu yang cakap bukan yang apa yang dia baca betul tak jadi cikgu kami alert sepanjang program ni okeylah ya Okey kita pergilah. jadi ini ni adalah cadangan masalah sebab bila kita tak gunakan masa itu yang cikgu kata ya soalan dia mungkin tujuh, mungkin lapan dan mungkin juga mencecah sampai 10 soalan. Kita tak tahulah 25 hari bulan nanti tolonglah bagi tahu cikgu. Okey anak-anak murid cikgu tolong bagi tahu cikgu. Okey cikgu dah keluar ni awak bawalah kertas soalan keluar tunjuk pada saya. Yeah. Okey sebab so yeah. saya memang tak tahu. Okey jadi saya ni uh, sekadar perkongsian okey. Yeah, jadi uh, Cikgu pada cikgu masa yang tiga jam tu kita gunakanlah kita simpanlah masa yang terakhir tu untuk kita buat semak semakan mm -hmm. okey sebab apa semakan okey saya rasa saya lupa nak bagi tahu tadi dalam kita menjawab soalan ini yang paling penting sama ada kertas dua ataupun kertas tiga, mm -hmm. sangat penting menulis nombor soalan kalau bahagian jawapan. Ya, kalau okay. macam kertas dua tu, maksudnya bahagian esei kan. Mm. Bahagian esei kalau kita pilih jawapan nombor lima, mm. so kita tulislah. lah. So nombor lima. Macam uh -huh. ni juga, kalau soalan tu soalan kita jawab nombor satu. Yeah. Okay, jadi ada tak bila sebut macam tu? Saya teringat juga pelajar saya pernah tanya cikgu, saya jawab soalan nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Mm -hmm. Tapi nombor empat saya tiba-tiba saya terlupa. Mm -hmm. Saya terus jawab nombor enam contohnya. Yeah. Lepas nombor enam. Lama ruang tak ada saya nak sisip contohnya uh -huh. kan dah itu saya kata tak apa. yang penting tulis nombor soalan jadi kalau satu dua tiga uh -huh. nombor enam nombor empat tu buatlah bawah nombor enam uh -huh. tulislah nombor soalan yang penting tulis nombor soalan uh -huh. ha, sebab uh, ni pengalaman lah saya pun bukan nak takutkan anak murid. tapi kita ni nak nak berperang ni biarlah persiapan kita ni secukupnya. Jadi kita tak nak uh, sebab-sebab teknikal yang sangat kecil ni hmm. kita hilang sangat banyak markah. Betul. Okay, kita tak tulis nombor soalan. Jadi bila tak tulis nombor soalan lepas tu buat dalam satu perenggan hmm. ada. maksudnya ada ini ada anak murid cikgu yang dia kan tulis soalan nombor satu dua tiga sampailah soalan nombor sembilan pernah Aha. dalam soalan uh, akhir tahun lah kita buat soalan hmm. akhir tahun. Dia buat, dah lah tak ada perenggan. Lepas tu bersambung-sambung. Yeah. Kita faham. Kata, ah, jadi, oh, tapi Cici ingat, Cici. Ah, Nasihat ni kan, selalunya cikgu-cikgu ah, sisi selalu bagi dulu. Hmm. Dia kata kalau bagi kita nak tak? tulis tu, mestilah kena kemas, ikut perenggan ah, point, betul. point. point sebab by apa? point. Sebab nanti pemeriksa tengok, dia jadi, um, mungkin dia pun manusia. Yeah. Sebab yeah. ada umur uh, dia, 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 dia. Apa dia hmm. tulis macam tu kan? Mungkin tulisan doktor pula tu. Macam marah doktor kan? taklah. sebab tulisan doktor dia unik kan? Hanya doktor dia boleh faham. Tulisan doktor tak, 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 tak apa jangan tulisan cakak ayam cikgu. Ya, ya. Jadi memang gila. Memang kita kena gemas dia tulis. Betul. Ah ha. ha. ya betul. Hmm. Jadi kalau kita tak tulis nombor soalan tu saya takut sebab kalau tidak ada uh, contohnya kita dahlah kita tak uh, uh, asingkan ikut perengkan. Hmm. Kita sambung daripada situ, dianggap macam kalau fikirkan, dianggap sebagai menjawab soalan nombor satu saja. Betul? Ya, betul, Jadi betul. kalau soalan nombor satu tadi, lima markah. Rugi ha, rugilah lima markah. Ha, kena tiba -tiba pula tiba -tiba. tu cikgu kan, geramnya budak ni dah banyak kali cakap ni kan. Ha, takut dah berasa, kita tak tahu kan. Yeah. Kita pun kata, ha, macam ni, saya bagi awak lima markah saja. Kan hmm. ha, rugi, hilang 95 markah. Hmm. Kan? Menangis rungi, tak berlagu. Ah ha, menangis rungi. tak berlagu. Ha, <laughs> ha, jadi akhirnya sejarah tinggallah sejarah ya betul okey jadi okay. Uh, itulah ini ya pastikan masa. nombor soalan cikgu ada tulis sini okay. terutama kalau soalan sebab tadi ada sebut kan soalan ini, uh, ada soalan ni ada pecahan ada a ke b ke itu pun sebab kita tak tahu kan jadi mungkin ada mungkin tidak kalau soalan hmm. tu ada pecahan a dan b kita tulislah. Kalau contoh soalan tu 5 5 ada a 5B. Kita tulislah 5A, 5B. Alas setakat tambahkan satu perkataan, apa satu huruf kan, A dan B. Membezakan. Mungkin kita kalau malas, takut-takut hilang markah. Mmm, ah. masih kena betul-betul. Bila yeah. kita nak tulis uh, sebelum kita tulis jawapan tu mestilah kita tulis Satu 1A yeah. kalau satu satu b kalau yeah, kan? Ya, yeah, betul, hmm. betul, betul. Di sini pun dah ada peringatan penting. Mmm, ah. um, 10 hingga 15 minit kena semak yang penting kita sebagai pelajar kena semak tak perlu terlalu yakin dengan jawapan yang diberikan supaya orang kata bila kita terlalu yakin takut ada buat kesilapan pula mm, okay. yang tidak dijangka sebenarnya betul. bukan. Kadang-kadang jawapan tu dah betul tetapi disebabkan inilah sikit duit sikit tu kita tak, tak dan sebagainya, hmm. Hmm, tak dapat pula markah tu. Orang panggil apa? Yeah. Careless mistake. Okey, <laughs> nampaknya cikgu, okay. kami pun dah dapat pelbagai input hari ini. Yeah. Tapi sebelum tu cikgu, kami nak janjilah kami nak rehat, nak rehat minum air oh, boleh, boleh. Ha. boleh, boleh, boleh. Kalau tadi, take five. cikgu, air sirap, air anggur sekarang air laici, like, warna putih. Oh, bolehlah letak cherry kat atas. Okey, cikgu. ada cherry? Okey, okay, ini air yang wanita dia akan buatkan ringan. untuk kita. Ya? Okey, jadi kita okay. jumpa sebentar saja lagi. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. lagi dalam road to success SPM 2020. 2020. Oh, Masih okay. lagi kita bersama dengan Cikgu Yati. Ha, hmm. I lati like oh. ada cherry kat atas ya. Lu bukan dah habis minum dahun. <laughs> Okey Cikgu kita okay lah, so kita teruskan. Okeylah so kita teruskanlah ya. Okey yang ini um, sekadar untuk um, juga uh, lah maksudnya kita sharing. Okey, hmm. uh, jadi saya nak ingatkan ya, ini bukan soalan. Hmm. Eh? Hmm. saya memang sentiasa kena ingatkan sebab kadang-kadang uh, suka sangat cakap kan bila cikgu dah bagi tahu itulah soalan yang akan keluar. Tidak. Hmm. Ya, okay, ini cuma uh, Cikgu pun buat andaian kan ingat tadi kan kita ya. dah uh, apa apa yang langkah yang kita kena buat kan maksudnya Betul. kita bersedia dengan kepelbagaian lah contoh soalan-soalan yang ada so mungkin soalan-soalan ini kalaulah ada keluar so rezeki kalau tidak janganlah marah cikgu kan okay? <laughs> sebab ini ini cuma perkongsian okey ya. jadi kalau kita tengok eh bahagian pengenalan so maksudnya bahagian komponen yang pertama ni Biasanya saya yang saya tengok soalan-soalan pun aa, lima markah je. Jadi bila mm. saya buat kertas soalan dengan budak-budak untuk persekat pertengahan tahun, akhir tahun pun saya buat memang peruntukan untuk lima markah. Mm. Jadi okay. yang ini janganlah lama-lama sangat eh. Aspek yeah. saja. Okey, lima markah janganlah salin semua. Jadi tengoklah kehendak soalan, okay? aa, jadi kemudian faktor. Jadi yang ini saya tulis faktor tercetusnya perang dunia pertama, perang dunia kedua. Jadi ini tengoklah kertas soalan tu. Okey, yeah. saya cuma nyatakan yang pentingnya kalau soalan ni faktor, so tengoklah pada bahagian faktor sebab itu pentingnya tagging. Betul. Kan? Yeah. Okey. Kemudian markah ni pula ini mungkin kalau dia nak letak tiga-tiga uh, perang dunia kedua, perang dunia uh, apa? awak blok dunia contohlah eh ya. jadi uh -huh. mungkin ada pembahagian kat situ sebab itu kena tulis nombor soalan dengan uh, mengikut apa yang disoal uh -huh. okey kemudian kesan so kesan perang okey kesan perang dunia okey jadi kesan ni sebenarnya ada yang daripada buku teks. kadang-kadang kita uh, common sense uh -huh. okey bila perang okey tembak hmm uh -huh. takkah kita tembakkan dia macam terminator tembak tak jadi apa-apa okay? uh -huh. tembak paling tidak pun kita akan cedera betul, betul. so by common sense pun kalau nak jawab sejarah kertas dua pun dah boleh fikir kan kalau ya. soalan. Jadi apatah lagi kalau kita dah boleh tengok buku-buku uh, uh. okey. Okay. So bukti. Jadi cikgu mungkin akan kupas soalan berkaitan dengan soalan kebab yang inilah buktikan kejayaan. Uh -huh. So macam mana kita nak bukti? Jadi soalan ni buktikan kejayaan. Okey kemudian uh, okay. saya rasa saya pergi teruslah kepada uh -huh. paparan seterusnya. Okey. Ah uh, uh, jadi uh -huh. soalan nombor 4 eh. Ah uh, ini ini ah uh, ingatkan okey ini cuma satu perkongsian. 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 Jadi, kalaulah soalan dalam bentuk buktikan kejayaan. Jadi, kita kena ambil contoh kejayaan-kejayaan yang dicapai oleh Malaysia. Uh -huh. Jadi, ini yang saya takut. Saya takut pelajar, dia ambil bahan, uh -huh. dia semua salin. Faham. Nah, jadi, dia nampak je kejayaan tapi uh, mungkin kehendak dia lain. Yeah. Jadi, jangan terus salin. Baca dulu dan tengok adakah sesuai bahan yang kita ada tu untuk menjawab. Kalau tak, kadang ada setengah juga yang mungkin dia ambil jalan selamat. Ya? Dia tak nak terpengaruh dengan uh, jawapan yang sedia ada. Uh -huh. Jadi, dia cuba fikirkan sendiri. Okay? Uh -huh. Kejayaan Malaysia. Jadi, kejayaan. Jadi, mestilah ayat dia menunjukkan kejayaan. So, bila bukti. Jadi, di sini saya tuliskan bukti pertama, bukti kedua. Contohlah kalau kita nak buat sampai 10 bukti, bukti pertama mm. kan. Supaya Jadi, lebih jelas ya, cik, ya kan? Supaya lebih jelas. Jadi, kemampuan Malaysia menangani isu dengan baik tanpa sebarang konflik. Jadi, ini ialah ayat fakta. Jadi, Entah. ini kita panggil fakta lah. Mhm. Jadi, mana uh, huraian dia? Jadi, kita ada ayat penanda wacana, okey. Mm. Hal ini menunjukkan maksudnya ada kesinambungan. Mm. Okay, uh, kemampuan Malaysia menangani pelbagai isu ni apa yang berlaku yang menyebabkan berjaya tu kerana kebijaksanaan pemimpin. pemimpin. Okey. Jadi isu global apa isu yang kita mungkin hadapilah. Uh -huh. Jadi contohnya isu ekonomi, isu berkaitan persempadanan yang mungkin sentiasa timbul kan. Uh -huh. Jadi sekarang ni mungkin yang isu-isu begitu kurang kan sebab kita menghadapi isu yang lebih yeah. mencabar okey uh -huh. dan yang ini ialah kita panggil ayat Inference. inference dengan kesannya, kesannya. okay. Dekat sini saya tulis hasilnya dalam perenggan kedua, okay. Jadi contohnya di sini, cikgu tunjukkan bahawa dari segi perenggan, okay. So kita dah ada perenggan pertama, so untuk isi yang pertama huraian, contoh dan juga inference. Tapi kalau tak ada inference pun kita anggap sebagai itulah sebenarnya huraian kedua pula. Jadi dekat sini kalau ikutkan kita dah dapat satu markah, okay dua markah untuk kebijaksanaan hmm? contohnya tiga markah kan sini termasuklah tu maksudnya menunjukkan kepada contohlah Dia hmm. okay, satu markah dan betul. ayat kat sini dah dapat empat markah ya, wah wow. betul kan hmm. ha jadi kalau sini dah empat markah sini dah empat markah jadi Sebenarnya sejarah ni taklah susah mana dan 10 yeah. markah ni tidaklah sampai dua muka surat, dua halaman tu perlu disalin. Betul tak? Mm. Betul cikgu. Yeah. Jadi kesimpulannya gunakan teknik yang sama untuk perenggan seterusnya juga yeah, insya-Allah yang sama. Kita boleh dapat yeah, markah betul. yang penuh. Okey, macam inilah bukti seterusnya. Mm. Okey, <laughs> akhirnya. Okey. Ya yeah, betul. Jadi macam tu ya. Alright. Okey. So, ah yang inilah sebab saya bagi bukti saya bagi tiga perenggan jadi cikgu uh -huh. tapi cikgu nak highlightkan yang perenggan yang ketiga ini uh -huh. okey jadi kalau tengok eh boleh boleh minta tolong Wani pula bacalah uh, okay. boleh ha, baca soal jawapan ni alright sini ya uh -huh. bukti seterusnya dalam aspek ekonomi menunjukkan Malaysia berjaya menarik masuk pelabur asing Malaysia berjaya menyediakan pelbagai insentif bagi meningkatkan pelaburan asing impaknya banyak peluang pekerjaan dapat ditawarkan kepada rakyat tempatan justeru itu meningkatkan pendapatan rakyat dan negara okey justeru itu meningkatkan pendapatan rakyat dan ekonomi negara bertambah makmur okey so sebenarnya ini anggaplah kalau ini yang dijawab okey so cikgu bagi lah sebab di sini ada perbezaan okey saya ambilkan ayat yang ini Okay, jadi terima kasih sebab rasa macam pelajar cikgu dah ada kat depan cikgu. Rasa okay? kita akan panggil lah pelajar so jawab kan. Okey nah. tapi uh, sebab pelajar cikgu berada di rumah, cikgu yeah. tak boleh nak panggil kamu. Jadi cikgu panggil Wani dan juga Sisi. Kami okay. mewakili. Ya, yeah, mewakili pelajar-pelajar di luar sana. Yeah. Okey. So kalau kita tengok kat sini Aa, saya ambil pada ayat yang justru itulah ya ini ayat penegasannya. Mm -hmm. justru itu meningkatkan pendapatan rakyat dan negara kalau kat sini dia cuma dapat satu markah yeah. di sinilah untuk ayat ini, bukan untuk perenggan ini ya mm -hmm. tapi di perenggan di ayat yang saya letakkan di bawah ini tips dekat sini okey justru itu meningkatkan pendapatan rakyat dan, dan. ekonomi di negara ini ah. adanya ekonomi, ekonomi negara ekonomi bertambah makmur. Okey. jadi di sini ada dua perkara yang berlaku, kesan yang berlaku hasil daripada kemasuk ke berjaya memasukkan pelabur asing ni. Maksudnya pendapatan rakyat. Ini okay? okay. sudah ada dapat satu markah. Kemudian ekonomi negara bertambah makmur. jadi dapat lagi satu markah. So ya. di sini dah ada dua markah. Betul hmm, cikgu. Masalah. Saya baca tadi pun bawah tu lebih komplit sebenarnya. Lebih komplit, kan? Hmm. Maksudnya bila kita bagi jawapan yang lebih spesifik, hmm. kan, ha hmm. dia akan jadi lagi sedap kita dengar dan juga dapat lebih markah. Ya ya. Hmm. Okey cikgu seterusnya. Okey so seterusnya Okey, yang ini contoh soalan nombor lima. Mm -hmm. Berdasarkan perkembangan teknologi persenjataan masa kini, mm -hmm. okey, ramalkan. Jadi sebab saya ambil kata tugas untuk ramalkanlah. Jadi kita ni nak meramalkan juga sekarang ni kan. Mm -hmm. Kalaulah keluar soalan contohlah begini, nak meramalkan. Okey, jadi macam mana kita nak ramalkan apa yang akan berlaku kesan daripada perkembangan teknologi okey masing-masing uh, adanya senjata nuklear mm -hmm. kan berlumba-lumba untuk membangunkan teknologi mereka kan dan kalau yeah. kita tengok cerita tu saya tak ingat ada satu cerita saya pun dah lupa cerita apa mm -hmm. tapi bila tengok teknologinya duduk di dalam rumah uh, di di dalam di pejabat yang jauh beribu-ribu batu mm -hmm. boleh zoom kan tengok apa tempat pengganaslah sebagai contoh hmm. kan sebenarnya itu yang digambarkan mungkin sebenarnya itulah sebenarnya teknologi yang ada yang lebih hmm. lebih hebatlah kan hmm. ibarat drone ha. yang boleh tengok ya ibarat drone yang boleh tengok kita berada sedang buat apa kan ya betul ha, kan? Hmm. tak ada orang uh, Tengok eh ya? tak ada ya, kita, tak ada lah kan? Okey. Okay. Ah, tapi ini tak kita tengok singgu. dalam konteks negara, lah. Okey. Okay. Dalam konteks, eh, persaingan bila dua kuasa-kuasa. Di sini saya bagi contoh lah. nak okay. Nama kenapa yang akan berlaku? Sebab uh, jadi perlumbaan senjata ni berlaku antara negara, negara mana? Okey. Jadi Antara ni ni contoh. Maksudnya ya. sudah dapat makas satu kat situ. Ya. Jadi bila perlumbaan senjata, maksudnya persaingan untuk membangunkan teknologi persenjataan masing-masing, of course dia akan menimbulkan konflik. Jadi ya, konflik ni yang kita kata wujudnya yang tadilah perang kan. Ya. Aa, mungkin akan mencetuskan perang sekiranya tidak dikawal dengan baik melalui pertubuhan-pertubuhan antarabangsa. Sebagai contohnya ya. peranan PBB. Okey. Ayah ya. nak kawal ni kuasa-kuasa luar ni. Kalau tidak Kebarangkalian itu akan ada sebab itu ya. nama pun ramal kan. Ya? Mm. Okey ha, jadi kesannya jadi maksudnya negara-negara ini cenderung menyelesaikan masalah berdasarkan penggunaan senjata. Okey kesannya keamanan dunia terancam. terancam. Okey ha, jadi bila keamanan dunia terancam inilah kita kata yang akan berlakulah. Kita gambarkan akan berlaku. Ini sebenarnya berdasarkan kepada sejarah yang lalu iaitu maksudnya perang dunia kan ya. jadi kita boleh sebab itu sejarah sebenarnya adalah satu subjek yang sangat related yang kita ya. tak boleh nak tinggal sebab sejarah itu mengajar kita uh, tentang perkara yang lepas ya. dan akan mengajar kita untuk merancang apa ya. yang akan kita buat untuk masa depan, masa depan yang lebih depan. baik Contohnya, ya. kan, lah kan ha ya. tu tiba-tiba pula cikgu bagi kronologi tentang sebenarnya nak me, uh, merelevankan yes, sebab kita belajar yalah. sejarah sebab betul. selalu kata hmm. belajar sejarah habis je dekat sekolah habis okay? betul ha ya yeah. okay. so ini adalah perkongsian dia Okay. jadi di sini juga seterusnya jadi penggunaan penanda wacana so seterusnya okey teknologi masa ini canggih kan okey fakta dia ialah mengakibatkan perang dunia okey hmm. jadi perang ni akan Mengakibatkan korban nyawa lebih tinggi Satu lagi markah di sini Dan okay, Penggunaan tanda wacana juga Dan eh? Dabos okay. Dan Supaya agar contohnya Bagi Jadi kerugian harta benda yang lebih banyak, banyak. Okay, Berbanding perang-perang yang pernah berlaku sebelum ini Jadi perang-perang yang berlaku Atau kalau nak sebut Berbanding perang dunia pertama dan perang dunia kedua Betul lah sebab itu yang Fakta yang kita tahu bahawa Betul. Pernah berlaku perang dunia yang pertama dan kedua mm -hmm. especially perang dunia kedua tu dia telah menyebabkan kemusnahan kan sebab uh, penggunaan senjata nuklear kan hmm. ingat uh, apa bom atom yeah. Hiroshima, hmm. Hiroshima dan Nagasaki kan okay. yeah. ha jadi kesannya keselamatan dunia terjejas yes. okey kat sini kesannya saya gunakan keselamatan dunia terjejas ini keamanan dunia terancam Hmm. macam nak macam lebih kurang sama tapi kita ubah ayat dia lah. berbeza. Ha ah, bezakan itu supaya kita ada juga markah lain untuk a uh, ni kan kita hmm. kalau boleh ada 10 markah tu kita nak tulisnya dua perenggan tapi kita dapat lebih daripada 10 markah yeah, kan betul dua cikgu smart betul mm. betul nah. saya setuju. Yeah. <laughs> <Cingga, seterusnya kita laughs> okey. so yang ini soalan nombor 6 okey. Hmm. Uh, yang ini saya Uh, ini uh, berdasarkan pengalaman so kita tengok contoh-contoh soalan okay, yang kita buat dengan pelajar kan cabaran dan langkah okey uh, jadi bila soalan yang memerlukan cabaran dan langkah kalau soalan ini mungkin dipecahkan cabaran A cabaran B langkah mm. tapi ada juga tak dipecahkan macam ni, dalam contoh ni mm. soalan itu dia dalam satu tapi dia ada dua keperluan okey jadi saya Uh, saya ajarlah pelajar saya kan mm -hmm. saya tak tahulah perkongsian saya pada saya uh, mungkin berguna lah saya harap berguna untuk pelajar saya mm -hmm. dan harap berguna untuk pelajar-pelajar di luar sana ya eh? mm -hmm. jadi saya ajar supaya bila markah tu 10 ada dua benda yang kita nak bincang mm -hmm. so kita buat preparation untuk 10 tu 5 markah untuk mm -hmm. cabaran 5 markah untuk langkah mm -hmm. kan uh, macam itulah tapi uh, kita nak bagi lebih itu lebih baik Betul ya, tak? Betul. Nah, jadi kat sini cabaran pertama cabaran tu saya buat satu perenggan uh -huh. langkah satu perenggan. Tapi kalau nak letak cabaran dan langkah itu biasa. Uh -huh. Tapi bila kita buat cabaran dan langkah, kadang-kadang kita tak nampak betul. Betul. Nah, jadi saya cadangkanlah untuk kita menulis nampak sebab kita ni main-main ping kita juga sebenarnya. Bila kita menulis kita bercampur-campur. Jadi kita pun dah tak nampak apa yang kita dah pernah dah tulis ke atas. Uh -huh. Nah, jadi kat sini cabaran dia. Cabaran dia ialah wujud persaingan kuasa. Besar dunia meluaskan pengaruh di rantau Asia di rantau mm -hmm. ini. Okey, jadi contoh kuasa besar dapat satu markah iaitu China dan Amerika. Okey, mereka berlumba-lumba mengadakan perjanjian perdagangan dengan negara Ya ni fakta rantau. kan mm -hmm. yang kita tahu. Okey, jadi kesan daripada persaingan kuasa-kuasa besar ini jadi menyebabkan wujud blok perdagangan antara negara-negara Asia ke okay. ha, bloklah jadi sebelum ni kita duk bincang pasal mungkin blok kapitalis blok komunis mm -hmm. tapi sekarang ni contohlah bila negara ni kita tak boleh kawal negara-negara negara-negara jiran kita mm -hmm. tapi uh, kalau kita tengok mungkin uh, kalau ada penguasaan daripada satu kuasa besar terhadap negara tersebut mungkin dia akan menggugat okay. mm -hmm. itu pendapat lah kan pendapat lah kan Okay, mm. mungkin um, orang yang lebih pakar dia lebih itulah. Tapi dalam konteks sebagai pelajar, tapi ayat ni macam ayat yang high level mm. betul tak? Mm. Tapi pada saya sejarah tak ada masalah sebab, sebab. salin kan mm, <laughs> open, ah. open open book. book. Test. Mm. Tapi mungkin jawapan macam ini tak akan muncul dalam soalan kertas dua kan. Oh, ya. Ya, ya, itu dia. Lah. Hmm. hmm. Nampaknya cikgu kita dah habis semua slide ya cikgu? Ya. Hmm. Okey, sebelum so, kita tamatkan subjek kita hari ini, apa kata cikgu berikanlah rumusan untuk keseluruhan sejarah kertas Tiga? Okey, so untuk sejarah kertas Tiga ni, hmm. okey pastikan uh, kamu menjawab semua soalan. Okey. Uh, tulis nombor soalan dengan jelas. Mm -hmm. okay. Kemudian pastikanlah juga ada uh, pembahagian antara perenggan dan perenggan supaya uh, sedap mata untuk pemeriksa nak melihat jawapan itu. Yeah. Yeah. Okay. Uh, so, ucapan terakhir cikgu, selamat maju jaya dalam kertas-kertas seterusnya dan harap kamu dapat lulus sejarah dengan Cemerlang. Mm. Mm. Lengoh tangan pun tak apa. Tapi sekarang tiga jam tu memang kita gunakan sepenuhnya untuk menjawab soalan sejarah kertas tiga ni. Mm. Betul dan kami doakan agar anda semua dapat menjawab dengan baik, dengan hati yang tenang dan memperoleh keputusan yang cemerlang. Mm. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu Noor Hayati. Terima kasih cikgu. Cikgu. terima kasih cikgu. Dan selepas ini kita akan ada subjek apa pula agaknya Wani? Ya, dengan Cikgu siapa? Mm -hmm. Kalau nak tahu, kenalah tengok. Road to Success SPM 2020, 2020. bersama dengan saya Cici Iman dan saya Wani Kerry jumpa lagi bye bye.